Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Eh uh, udara pada petang ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Hari ini tajuk kita, kifarah buat parti bersatu. Uh, sebelum ni macam-macam musuh yang dilakukan oleh parti bersatu untuk menjatuhkan warisan nasional untuk menjatuhkan AMNO untuk menanam AMNO bercita-cita nak gantikan AMNO AMNO digelar oh parti ini parti dah tunggang langgang nak masuk longkang <laughs> hari ini tuan-tuan nampak gayanya parti bersatu yang dah nampak sangat bukan setakat nak masuk longkang macam dah masuk longkang tuan-tuan Ah, -tuan. ha, macam dah masuk longkang. Hari ini mereka bertelagah sesama sendiri. Muhyiddin nak kekal jadi Perdana Menteri, eh, nak jadi Presiden. Padahal dulu bila Datuk Zahid didakwa dengan pendakwaan terpilih, dia lah antara orang yang lantang. Dia kata Datuk Zahid tak boleh berada di dalam kabinet kerana dia ada kes mahkamah. Hari ini dia dah didakwa ada kes mahkamah, kes rasuah, jana wibawa. Tetapi dia masih nak mengekalkan diri sebagai presiden. Ah, Hamzah pula dah nampak eh, bahawa Muhyiddin ni memang liability. Dan inilah peluang untuk jaguh minyak masak negara ni. Menggantikan eh, Nikaji ah, sebagai presiden yang baru. Hmm, Masing-masing tuan-tuan sedang berebut kuasa. Kalau ada kuasa tak apa lagi tuan-tuan eh, Ini presiden parti yang tak berkuasa Pun oh, nak digebutnya juga ah, Hamzah dengan bidak-bidak ah, catur dia eh, ah, Siapa nama? Wan Jan Awi Bawa? Apa? Wan oh Wan Saipu Wan Jan ah, Wan Saipu Wan Jan pula eh, SD-SD lah Itulah inilah Lepas tu mula mengkritik Azmin Ali orang kanan Tan Sri Muhyiddin Yassin uh, Hari ni dah makin bercelaru tuan-tuan mereka ni Jadi hari kita nak ulas Satu persatu kan eh? uh, Siapa yang belum share tolong share Siapa yang uh, nak bertanya soalan boleh masuk ke dalam ruangan TikTok saya Datuk Luqman Nur Adam. Eh? Uh, Ataupun boleh masuk ruangan komen Kalau komen ni kadang-kadang Kita banyak sangat komen Kita terlepas pandang kan uh, Okay silakan okay, Soalan pertama tu Okay Wan Saiful Wan Jan dalam podcast Dia ada suruh Azmin Ali Bersara Dari jadi ahli politik Sebab hmm. Sebabkan dia ni nampak Ah, ha, Jilat presiden ha. Okay, apa komen tu Dia kata Azmin Ali jilat presiden sama lah dengan dia Dia jilat timbalan presiden <laughs> Kan Daripada jilat timbalan presiden Lebih baiklah jilat presiden Bagi saya simple lah kan? Tak payahlah cerita orang tu jilat ke Orang ni jilat ke kan Persoalan dia Masing-masing ada pendirian masing-masing Azmin Ali merasakan bahawa Tan Muhyiddin layak menjadi presiden Dia merasakan bahawa nak jadi presiden mestilah orang yang ada darah panglima minyak masak kan sama-sama sama-sama bermasalah -sama bagi saya baik Muhyiddin ke baik Hamzah Zainuddin ke menjadi presiden Alhamdulillah kerana ia memudahkan kerja kita eh, membenamkan bersatu dan perikatan nasional dalam raya umum yang akan datang haa Cuma yang kita pelik ni kerana Kenapa sehingga hari ni PAS Masih lagi Mempertahankan eh? Kenapa PAS masih lagi mempertahankan Azmin Apa ni Muhyiddin Yassin Sedangkan dia dah cakap Depan-depan Muhyiddin Dalam rumah Muhyiddin Yang dia nak Hamzah menjadi calon Perdana Menteri Betul tak? So kalau Muhyiddin bertegas sepatutnya hari ini PAS buat keputusan. Keluarlah daripada Perikatan Nasional. Kan? Tapi masih bersekongkol lagi dengan Muhyiddin. Maka terimalah nanti keputusan rakyat dalam pilihan raya umum yang ke-16. Kan? Janganlah bising-bising. Betul tak? Lebih baik PAS ambil pesan tak ada pendirian Kan? Daripada dah dia dah nyatakan penderian tetapi tidak ada follow up tidak ada action okey soalan okay. kedua tu majoriti geng bersatu dan pas di Selangor ni merupakan blok Hamzah Zainuddin Adakah kedudukan Azmin Ali sebagai ketua pembangkang di Selangor bakal tergugat? Apa komen aku? Kita pun tengok sekejap macam nak letak jawatan, sekejap macam gitu, sekejap macam ni Azmin dekat Selangor ni nampak gayanya Azmi pun dah tahu dah pengaruh Muhyiddin ni makin lama makin tak boleh pakai terutamanya untuk dirinya di uh, negeri Selangor kalau dia nak kekal sebagai ketua pembangkang di Selangor dan cuba nak rebut Kursi menteri besar di Selangor dia kena ada sokongan daripada uh, ke setidak-tidaknya uh, akar umbi eh Aka umbi Ataupun ahli dewan undangan negeri Di negeri Selangor tu sendiri kan ha, Tapi kalau Ahli dewan undangan negeri di Selangor tu pun Dia tak boleh kawal beratlah Kan Cuma saya nampak ha, Pertembungan Antara Azmin eh, antara, antara Hamzah Zainuddin Dan juga Muhyiddin ni Makin lama makin bercelaru Kan dan ini boleh mengheret sehingga ke tahap Mereka akan bercelaru juga di negeri Selangor Kerana Azmin hari ini bertindak sebagai penyokong tegar Muhyiddin Sedangkan ramai di antara yang memegang jawatan penting eh, Seperti ahli parlimen, ahli dewan undangan negeri Mereka sudah beralih arah pergi menyokong Hamzah Zainuddin Sebab dah nampak bahawa dahan yang mereka pegang Muhyiddin ni sudah terlalu rapuh ha, Kalau bergayut Semua orang bergayut di tempat yang sama Boleh patah dahan ni Semua akan jatuh ke longkang ha. Jadi masing-masing Sudah ambil position Menyebelahi Hamzah sekarang ni ha. Kalau kita lihat Ahli parlimen ahli parlimen pun dah 16 orang lebih Yang menyokong Hamzah Zainuddin Berbanding dengan, dengan Muhyiddin Yassin nak salahkan dia orang pun tak boleh Sebab antara punca mereka ni hilang keyakinan Ialah kerana kegagalan Muhyiddin Untuk memujuk menantu dia balik Dan hadap eh? Dulu pandai dia suruh Datuk Zahid Datuk Najib hadap mahkamah Tetapi bila terkena dekat batang hidung dia sendiri Bila kena dekat menantu dia ah, oh, Menantu dia lari Dia langsung tak ada suruh nak balik dia langsung tak ada suruh nak suruh hadap seperti mana Datuk Seri Najib dan juga Datuk Seri Zahid dulu eh hadap segala pendawan-pendawan terpilih uh, hari ini bukannya macam dulu kena pendawan terpilih hari ini benda yang terang-terang uh, macam Hamzah terang-terang eh, anak dia simpan kuota minyak masak melebihi daripada had hmm. kan uh, mencuri hak orang lain itu salah lah. Kau hadap lah kan? Ha, tapi ialah anak Hamzah hadap Menantu Muhyiddin lari ha, Itu yang ramai orang-orang Muhyiddin sendiri pun Rasa kecewa lah Sebab selagi menantu Muhyiddin tak balik Selagi itu bila orang Pertikai Ataupun bila Muhyiddin nak cakap Eh Muhyiddin cakap sikit Contohnya baru ni dia tegur pasal PM PMX kan? Dia cakap sikit orang cakap simple je Orang jawab simple je Nantu kau tu bawa balik dulu baru cerita Betul tak? Ya. Yang itu pun ha? Tak faham lagi macam mana Betul tak? Kalau dia bawa balik menantu dia Setidak-tidaknya orang nak kecam parti bersatu tu Tak ada ruang Kan? Ha? Dia gentleman Tapi kalau anak dia menantu dia sendiri pun lari Hmm Memang jadi modal lah eh? Sepanjang zaman lah akan digunakan modal tu Okey, ada lagi? Okay. Uh, kata Dalam pokok sini Presiden Mahu saya ambil alih Selepas beliau berundur Soalannya apakah Azmi dapat terima Presidennya adalah Amzah Bukan itu soalnya Amzah cakap Presiden mahu saya ambil alih Selepas beliau berundur <laughs> Bila Muhyiddin nak bunuh tu. Kan? Ha, saya tak percaya Muhyiddin nak bunuh. Sebab apa? Sebab dia tak boleh buat keputusan untuk bunuh ataupun tidak. Yang buat keputusan ialah bini dia. Bukan saya cakap. Dia yang cakap. Sebab dalam perhimpunan agung bersatu dia cakap saya memang dah nak bunuh tetapi eh ha, Puan Sri Noraini yang tak bagi saya bunuh. Faham tak? Faham. Ha. Jadi memang bagus lah Kalau orang macam Muhyiddin ni kekal sebagai Presiden bersatu Memang melingkup parti ni Sebab bukan dia yang menentukan keputusan parti Yang menentukan keputusan parti ialah Bini dia Di bawah ni dia cakap tu Dia cakap sokongan rakyat terhadap PN Kembali ha. meningkat Dia nak sedapkan hati Yalah mungkinlah meningkat Sebab bila dia dengar cakap bini dia Lebih daripada dia buat perusahaan sendiri aa, Sokongan rakyat meningkat lah ha, Itu agaknya maksud dia Kan Cuba bayangkan Kalau dulu Dia boleh cerita lah Dulu polis di bawah Hamzah Kan Dulu dia nak rasuah pengundi-pengundi pun Tak ada orang ambil tindakan Kan Dulu dia nak rembat duit Jana Wibawa pun dia boleh daruratkan negara. Time dia ada kuasa. Sekarang kuasa dah tak ada. Macam mana sokongan meningkat? Sokongan PAS terhadap dia pun hilang dah sekarang ni. Dulu PAS bila dapat dana politik, memanglah PAS menunjukkan taat setia dia pada Bersatu. Dulu PAS bila dapat jadi duta besar gaji buta, memang dia Tetapkan tak setia daripada bersatu Dulu bila ada menteri-menteri PAS Dapat jadi menteri alam sekitar Dapat jadi menteri itu, menteri ini Dapat menjadi timbalan menteri Memanglah tak setia dia kepada Muhyiddin Sekarang ni Kuasa dah tak ada Duit pun dah tak berapa nak ada kan? Ada yang sempat bawa lari sampai ke Australia kan Hamzah tahulah tu kan? ha, Boleh lah Kan Bolehlah tabur lagi Kan Yang jenis kerah yang tak nak belanja duit Macam Muhyiddin ni macam mana Betul tak eh? Okay. Ha? So Mana datang dia cakap uh, Dia punya sokongan terhadap parti dia meningkat Cuba dah, Cubalah logik sikit Hari ini di dalam Bersatu pun ada dua fraksi satu fraksi presiden, satu fraksi timbalan presiden. Kan? Perpecahan dulu yang dia buat dalam UMNO ni Sekarang dah menyakit kat dia Dah berpindah Kita Alhamdulillah lah dah tak ada dah ha, Praksi Presiden ke Timbalan Presiden ke kan? Tak ada dah ha, Dulu zaman Tun Najib ada ha, Sebab Pemberontakan dimulakan oleh Mahathir Yang memperalatkan Muhyiddin ha, Hari ni tak ada Tak ada masalah Okey. Lagi, lagi. Okey. Ah ha, seterusnya Andy Pendang mengatakan dan ha, dalam parlimen pagi tadi kejadian? Ha, dia kata siapa yang tak boleh bertanya langsung. Kalau nak buat negara, ha, komunis buatlah dengan komunis. Hmm. Saya nak beritahu dengan MP Pendang, kau nak tanya apa kau boleh tanya. Tak ada masalah. Tanyalah. Tapi kalau dia menggelarkan ahli parlimen Hulu Langat sebagai ahli parlimen Hulu Langat kan kawasan yang eh nak dapat nama pun mesti dengan perkenan baginda tuanku sultan Selangor simply kau letak kau ubah nama Hulu Langat kepada Hulu Langat tu itu dah lebih pada melampau itu bukan soal tanya itu bukan soal kritikan itu bukan soal teguran itu dah satu penghinaan kepada ruli Sultan Selangor kena faham tu kan ha? selama hari ini Dewan Raya tu memang tempat orang bertanya soalan itu tempat untuk pembangkang menjadi apa yang dipanggil sebagai check and balance kepada kerajaan tak ada masalah tak ada masalah tapi bila you cross the red line kena hadap lah kan janganlah marah kalau lepas ni kena soal siasat ke apa ke kena buat akta sultan ke kan jangan marah sebab mulut sendiri macam puaka tak kerti nak lah jaga kan kita pun Keras juga tapi tak adalah buat kenyataan bodoh macam dia buat kan ok ada lagi Saya ada baca komen Ha. Ada orang cakap UMNO sibuk hari bersatu Sedangkan kita tahu bersatu memang ditubuhkan untuk bunuh parti kita kan hmm. Siapa tak sakit hati? Apa yang Dia macam ni lah Kita negara ni membenarkan fair comment eh, Dalam sistem perundangan negara Kita dibolehkan membuat fair comment Apatah lagi saya sebagai pengarah komunikasi UMNO Memang kerja saya untuk memberikan komentar-komentar, pandangan-pandangan bagi pihak UMNO. Bersatu tu musuh UMNO. Bersatu tu ditubuhkan hasil serpihan daripada UMNO untuk menanam dan menguburkan UMNO. Kan? memanglah kerja kita. Kalau Dewan buat silap, kita lah akan menjadi orang yang menegur. Yang highlightkan kesilapan dia Supaya tidak ada orang yang akan terpengaruh Dengan cerita-cerita dongeng dia Dengan fitnah-fitnah dia Dengan kerja-kerja tak baik yang dia buat Kan? Okay. Kalau dia buat benda tak baik Kita diam dia Maknanya kita setuju lah dengan apa yang dia buat Betul tak? Ha, jadi kita kena Kita kena tegur daripada masa ke semasa Kan? Contohnya kan? Dia gunakan Dana negara hampir hampir 600 bilion dibelanjakan ketika darurat. Takkan kita nak diam? Kita kena tegur. Kan? Kemudian daripada 600 bilion itu sebahagiannya digunakan untuk projek Jana Wibawa. Jana Wibawa ini untuk Mimi Putra. Tapi yang dapat antaranya kawan baik si Muhyiddin. Tokeh Kilang perabot Cina. Di Pago. Boleh tak? Tak boleh. So kita kena cakap lah. Kalau kita tak cakap, orang tak tahu. Saya nak beritahu eh, kita BN ni eh, kalah tahun 2018 dan 2022 bukan pasal kita tak bagus. Eh? Kena faham eh. Sesebuah kerajaan boleh jatuh bukan kerana dia tak bagus. Tapi pasal dia difitnah. Kan? Kalau katalah dia buat 10 benda baik, tapi daripada 10 tu ada satu benda tak baik dia buat. Pemakan akan cerita Sembilan benda baik yang dia buat ke Pemakan akan cerita Satu benda tak baik yang kita buat Dia akan highlight kan Dia akan gembar-gemburkan Dia akan viralkan Dia akan eksploitasi Kesilapan kita tu Untuk keuntungan dia Kan Macam Raffi G cakap Kerja kita adalah menghasut Ingat lagi lah Apa Raffi G cakap Macam tu lah apa yang Pemangkah hari ini buat Kan Dia akan menghasut rakyat So kalau kita ni nak jadi budak baik Cerita benda yang baik Yang kita nak buat saja, Kan Kesilapan musuh kita Kita tak highlight Bodoh lah kita Betul tak Kita memudahkan kerja musuh kita Kan kita duduk kat dalam negara ni sebagai suara rakyat. Kan? Suara rakyat tidak berarti kita hanya cerita tentang kebaikan yang kita dah buat. Tetapi dalam masa yang sama, benda yang boleh merosakkan rakyat perlu kita highlight sama. Apatah lagi kalau kerosakan itu dibawa oleh Perikatan Nasional. Memang kerja kita lah menyampaikan. Okey? Okey. Wahid Ahmad Maslan tu, dia cakap dia dah malas nak layak pembangkang Bajet, time bajet tak sokong Tapi minta itu, minta ini Apa komen tu, tu? Saya setuju sangatlah dengan kenyataan YB Ahmad Maslan Bila time orang buat Undi Undian untuk uh, Perbekalan 2026 Ataupun Belanjawan 2026 Kau sokonglah sebab dalam tu termasuklah nak membayar gaji kaki tangan awam dan sebagainya. Tetapi benda yang penting macam ni, tentang belanjawan pun dia orang tak undi, tak sokong. Dia tak sokong naikkan gaji kaki tangan awam. Dia tak sokong bayar gaji kaki tangan awam. Dia tak sokong bagi belanjawan, bagi bajet untuk kementerian-kementerian, setiap kementerian. Semua benda tak sokong. Tapi bila time nak minta, contohnya macam ahli parlimen mesin, pembangkang ni. Bila nak minta peruntukan Peruntukan tu Peruntukan ni Macam-macam yang dia minta Kan Eh Minta macam-macam Lepas tu bila time undi Nak luluskan Apa yang dia minta Termasuk dalam, dalam tu juga Kan Tak nak pula dia pergi Mengundi ha, Saya setuju sangat lah Dengan tindakan Dato' Ahmad Masalah ni ha, Kan Jawapan ni mudah je eh, Malas saya nak jawab Ha? Sebab memang tak guna dia orang ni. Dia orang dibayar gaji dengan menggunakan duit rakyat. Duit pembayar cukai. Sepatutnya, setidak-tidaknya, sokonglah belanjawan tu. Termasuk dalam belanjawan tu nak bayar duit gaji dia juga. Eh? Ha? Tak nak sokong, lepas tu dia minta macam-macam. Lepas tu soal macam-macam. Ah, -macam. ha, memang baguslah untuk Mak Maslani bagi jawapan macam tu eh? Ha? Ha. Tak semua benda yang kita wajib jawab pun kan? Ha. Sesuai lah tu Okay Ada lagi soalan? Hafiz tak ada. Confirm eh Ada soalan kat rumah ni ha. Seronok bila Dato' Ahmad Masalah Bantai MP Mesing Aduh, doa aku nak nazila. Aku terbaik. Okey, tak ada ya? Okey, minta tolong share live kita pada petang ni. Semoga ianya memberi manfaat kepada sahabat-sahabat yang tidak dapat menonton secara live. Terima kasih.